Assalamualaikum dan salam sejahtera. Pada hari ini saya akan berkongsi cara-cara menjawab soalan kertas 2 bahagian C soalan 9 iaitu rumusan. Dalam video ini kita akan mempelajari cara-cara untuk menulis rumusan format baru tingkatan 4. Baiklah. Pembelajaran kita pada hari ini melibatkan standard kandungan 3.5 manakala standard pembelajarannya ialah 3.5.1 iaitu mengolah pelbagai bahan menggunakan ayat yang gramatis dan penanda wacana yang sesuai. Pembelajaran kita pada hari ini melibatkan tema 14 iaitu Sihat dan Bersih Pilihanku. Objektif pembelajaran kita pada hari ini ialah pada akhir pembelajaran, murid dapat yang pertama, mengolah maklumat daripada pelbagai bahan prosa atau grafik. Yang kedua, membuat rumusan yang lengkap dengan menggunakan ayat yang gramatis dan penanda wacana yang sesuai. Baiklah, sebelum saya mengupas topik ini dengan lebih lanjut, suka untuk saya nyatakan tip umum rumusan format baru KSSM tingkatan 4. Bahan rumusan terdiri daripada sekurang-kurangnya dua bahan daripada sumber yang berbeza, iaitu petikan, prosa, puisi dan bahan grafik. Murid-murid perlu membaca dan meneliti bahan-bahan untuk mengenali fokus bagi setiap bahan. Terdapat sekurang-kurangnya dua fokus dalam setiap soalan rumusan. Antara fokus yang terlibat ialah yang pertama, akibat, kesan, impak dan implikasi. Yang kedua, cabaran, dugaan, halangan, masalah, ujian. Yang ketiga, cara, kaedah, langkah, strategi dan usaha. Yang keempat, faedah, kebaikan, manfaat. Yang kelima, keburukan, kelemahan, kekurangan. Dan yang keenam, peranan, tanggungjawab dan tugas. Baiklah, terdapat 5 langkah yang perlu diikuti oleh murid-murid untuk menulis rumusan. Langkah yang pertama, murid perlu menganalisis soalan. Menganalisis soalan maksudnya murid perlu menganalisis bahan-bahan untuk mengenal pasti fokus yang terdapat dalam semua bahan yang diberikan. Langkah kedua, murid perlu menulis pendahuluan. Selepas murid menganalisis soalan dan mendapat fokus bagi setiap bahan, murid akan mendapat idea untuk menulis pendahuluan. Hal ini demikian kerana pendahuluan dibina daripada fokus-fokus yang terdapat dalam semua bahan. Kemudian langkah ketiga, menulis isi. Apabila murid sudah mengenal fokus dalam setiap bahan, maka mudahlah murid untuk mengenal pasti dan menyenaraikan isi-isi yang terdapat dalam semua bahan. Sama ada bahan 1, bahan 2 ataupun bahan 3. Langkah keempat, murid menulis kesimpulan ataupun penutup. Dan langkah kelima, murid menyemak rumusan, iaitu merupakan langkah terakhir yang perlu dilakukan oleh murid-murid. Murid-murid perlu memastikan rumusan murid-murid lengkap terdiri daripada pendahuluan, 8 isi dan juga penutup. Murid juga perlu mengira patah perkataan rumusan yang telah ditulis. Rumusan hendaklah ditulis tidak melebihi 120 patah perkataan. Jika terlebih, potong mana-mana perkataan yang tidak penting untuk mengurangkan bilangan patah perkataan. Seterusnya, untuk menulis pendahuluan rumusan, jika terdapat dua fokus dalam rumusan, murid-murid boleh menulis pendahuluan berbunyi rumusan membincangkan, nyatakan fokus 1 dan fokus 2. Sekiranya terdapat 3 fokus dalam bahan, maka murid-murid perlu menulis rumusan membincangkan fokus 1,
fokus 2 dan fokus 3. Murid-murid wajib menulis kesemua fokus dalam pendahuluan. Sekiranya murid tertinggal satu fokus, maka murid tidak boleh mendapat markah pendahuluan penuh, iaitu 2 markah. Seterusnya, isi. Isi perlu ditulis sebanyak 8 isi, merangkumi semua fokus yang terdapat dalam semua bahan. Seterusnya, murid perlu menulis kesimpulan. Kesimpulan terdiri daripada kesimpulan, cadangan, tema dan kesan. Murid perlu menulis kesimpulan dalam satu ayat dan menggunakan kata hubung yang sesuai untuk menghubungkan ketiga-tiga elemen tersebut. Murid-murid boleh mempraktikkan teknik sabu, iaitu menggunakan kata hubung supaya, agar, bagi dan untuk menggabungkan ketiga-tiga elemen tersebut dalam satu ayat. Baiklah, kita teruskan dengan melihat contoh soalan rumusan. Bahan 1, petikan. Saya akan bacakan petikan ini. Keracunan makanan sering terjadi di negara ini. Walaupun kebanyakan kes keracunan makanan dapat disembuhkan dengan rawatan, namun terdapat kes keracunan makanan yang menyebabkan kehilangan nyawa. Terdapat pelbagai punca perkara ini berlaku. Makanan yang tidak disimpan dengan cara yang betul akan menyebabkan keracunan kerana makanan tersebut rosak dan tercemar disebabkan oleh bakteria dapat membiak dengan cepat. Misalnya, makanan yang terdedah pada suhu bilik dalam tempoh yang lama, iaitu melebihi 4 jam. Makanan yang tidak dimasak dengan sempurna turut menjadi punca keracunan makanan. Bakteria yang terdapat pada makanan tersebut tidak dihapuskan dengan sempurna ketika proses memasak dan memanaskan makanan. Pencemaran silang daripada bahan mentah berasaskan daging turut boleh mencemarkan makanan lalu mengakibatkan keracunan. Perkara ini berlaku apabila jus daripada daging mentah yang mengandungi bakteria terkena pada makanan. Terdapat beberapa jenis makanan yang mengandungi bakteria, virus dan parasit yang boleh mengakibatkan keracunan, seperti virus Norwalk yang terdapat pada kerang dan bakteria E. coli yang terdapat pada tauge. Makanan beku seperti daging yang tidak dinyah bekukan dengan sempurna sebelum dimasak turut mampu mengakibatkan keracunan makanan. Isu keracunan makanan perlu ditangani kerana perkara ini merupakan suatu perkara yang serius. Pelbagai langkah boleh diambil untuk mengelakkan seseorang itu menjadi mangsa keracunan makanan. Perkakasan dan alatan dapur hendaklah dibersihkan sebelum digunakan. Perkara ini dilakukan untuk menjamin kebersihan perkakasan sewaktu menyediakan makanan. Tarikh luput makanan perlu diperiksa dengan teliti bagi mengelakkan seseorang itu memakan makanan yang tercemar dan rosak. Masyarakat turut digalakkan untuk memasak sendiri makanan agar tahap kebersihan makanan tersebut terjamin. Amalan lihat, hidu dan rasa perlu dilakukan untuk mengenal pasti makanan yang rosak atau basi. Selain itu, perkara yang amat penting ialah tangan perlu dibasuh dengan sabun dan air bersih selepas menggunakan tandas, sebelum makan dan sebelum menyediakan makanan. Kaedah penyimpanan makanan juga perlu dilakukan dengan betul. Bahan mentah perlu disimpan secara berasingan dengan makanan yang telah dimasak untuk mengelakkan berlakunya pencemaran makanan. Masyarakat juga perlu bijak memilih premis makanan yang bersih untuk dikunjungi. Baik, selesai bahan 1, petikan. Setelah membaca petikan sebentar tadi, terdapat 2 fokus dalam bahan 1 yang dikenal pasti. Fokus pertama ialah punca-punca keracunan makanan dan fokus kedua ialah langkah-langkah untuk mengatasi keracunan makanan. Seterusnya, kita lihat bahan kedua, iaitu bahan grafik. Saya bacakan maklumat-maklumat yang terdapat dalam bahan grafik ini. Yang pertama,
kurang menjaga kebersihan sewaktu menyediakan makanan. Yang kedua, makanan dan sumber air yang tercemar. Yang ketiga, terdedah kepada orang yang membawa virus yang menyebabkan cirit-birit. Yang keempat, tidak membasuh tangan selepas ke tandas atau selepas menukar lampin. Setelah membaca maklumat dalam bahan 2, didapati bahawa maklumat tersebut merujuk kepada punca keracunan makanan, iaitu sama seperti fokus 1 dalam bahan 1. Jadi kesimpulannya, terdapat dua fokus dalam soalan rumusan ini, di mana dalam bahan 1 terdapat dua fokus, iaitu punca dan langkah mengatasi keracunan. Manakala bahan kedua terdapat satu fokus, iaitu punca, sama seperti fokus 1 dalam bahan yang pertama. Di sini saya senaraikan semula isi-isi yang telah dikenal pasti dalam semua fokus yang terdapat dalam bahan 1. Terdapat 5 isi dalam bahan 1 fokus 1 dan terdapat 7 isi fokus 2 dalam bahan 1. Manakala dalam bahan grafik tadi terdapat 4 isi fokus 1. Seterusnya, saya tunjukkan cara menulis pendahuluan bagi menulis jawapan rumusan ini. Cadangan pendahuluan. Rumusan membincangkan punca-punca berlakunya keracunan makanan dan langkah-langkah untuk mengatasinya. Jadi, ketika menulis rumusan, murid perlu menulis fokus 1 dan fokus 2. Jika murid hanya menulis satu fokus, murid tidak akan mendapat markah penuh, dua markah untuk markah pendahuluan. Seterusnya, saya tunjukkan cara untuk menulis perenggan kesimpulan. Kesimpulan perlu ditulis dalam satu ayat. Baiklah, saya bacakan. Kesimpulannya, usaha-usaha daripada semua pihak diperlukan untuk mengatasi isu keracunan makanan agar masalah ini dapat diatasi supaya masyarakat dapat hidup dalam keadaan yang sihat. Seterusnya, saya tunjukkan rumusan yang lengkap. Murid-murid boleh membaca rumusan, contoh jawapan rumusan yang telah saya berikan. Semoga perkongsian cikgu pada hari ini dapat membantu murid-murid dalam menjawab soalan rumusan. Setakat itu sahaja, sekian. Assalamualaikum dan selamat sejahtera.